Kerajaan Madani tumpu isu tata kelola pastikan bantuan sampai kepada golongan miskin. Pandangan berkait hukum ajaran GISBH tunggu perkenan Majlis Raja-Raja. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, saya Farhatul Ashati Osman. Kerajaan fokus kepada isu tata kelola bagi memastikan bantuan kepada golongan miskin sampai kepada sasaran. Ia melibatkan usaha pelbagai pihak. Perdana Menteri berkata masih terdapat ketirisan agensi yang ditubuhkan bagi membasmi kemiskinan di negara ini. Ini yang cuba saya lakukan, walaupun tidak kadang-kadang menyenangkan banyak pihak. Berapa banyak agensi baru-baru ini saya sergah dan batalkan lawatan. Agensi-agensi yang diamanahkan untuk membantu rakyat, kemudian ambil kesempatan. Tambahnya, kerajaan membelanjakan RM22 bilion setahun bagi tujuan membasmi kemiskinan. Jika jumlah itu diurus dengan baik, ia mampu menyelesaikan isu kemiskinan di negara ini. Beliau berucap pada Majlis Syarahan Sabah Seabad Pemikir Kemiskinan dan Hari Akademia Negara di UPSI. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Anwar mengingatkan untuk tidak bertolak ansur dalam isu babitkan rasuah dan salah guna kuasa. Beliau menyeru masyarakat untuk terus menyokong usaha kerajaan memerangi amalan tidak beretika berkenaan. Tegas beliau, tiada pihak yang diberi keistimewaan untuk melakukan perbuatan tersebut. Kita ambil sikap tegas, siapa yang punggah kekayaan berbilion ringgit, tak peduli dulu atau sekarang, tindakan harus diambil. Ya. Ini masih juga dijadikan alasan politik. Oh, kesian, dia lama dulu berjasa. Semua orang berjasa. Ketua kampung berjasa, pengulu berjasa, Tok Imam berjasa. Tapi apa dengan berjasa itu dia curi duit masjid? Tak boleh. Malaysia komited perkukuh hubungan erat dengan negara jiran ASEAN ketika negara sedang bersiap sedia mengambil alih jawatan pengerusi ASEAN pada 2025. Perdana Menteri dalam temu bual bersama CNBC menekankan kepentingan kerjasama dan dialog yang konstruktif dalam kalangan negara anggota ASEAN bagi menangani isu-isu serantau. We have small teething problems. Border Thailand with Singapore, we going to discuss water and FIR, and, but we don't discuss this as bitter foes. We're discussing as friends and brothers and one family. And I think we can resolve. Even if we can't resolve, it's not going to cause any sort of a distrust and enmity and war. I will hope to achieve when it comes to more contentious issues. Like South China Sea. Beliau turut mengulangi komitmen negara untuk memupuk hubungan positif dengan semua negara sambil menegaskan hubungan erat dengan Amerika Syarikat dan China. Kenaikan ringgit belum mencapai nilai saksama walaupun mencatatkan peningkatan berbanding dolar Amerika baru-baru ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ia masih berada di bawah nilai sebenar walaupun pada kadar RM4.10. It is still undervalued. Yes, it will cause some concerns among the exporters. Not too bad because it's still undervalued. But it has benefited immensely because it is a trading nation. We import a hell lot from overseas and the world, and particularly Malaysia, we still depend largely on the dollar and let the market forces play. And it reflects the confidence in our policies and the way we execute our reforms.
Pada asas Jumaat kepada Jumaat, ringgit merosot kepada 4.2155 berbanding dolar Amerika daripada 4.1230 minggu lepas. Dalam temubual sama, Perdana Menteri turut berkongsi pelan kerajaan untuk mengukuhkan ekonomi serta meningkatkan keyakinan pelabur asing terhadap Malaysia. Selain menekankan pentingnya pembaharuan ekonomi dan tadbir urus yang baik dalam mengekalkan kestabilan serta pertumbuhan negara. Menurut beliau, reformasi subsidi merupakan antara fokus utama dalam belanjawan 2025. Langkah tersebut juga dilihat mengurangkan tekanan inflasi di samping membantu pertumbuhan ekonomi yang mampat. And through that initiative, early last year, we managed to save 4.5 billion ringgit. But more important is governance to stop the leakages, billions pocketed by crooks, corrupt leaders. And if we have stopped that, is it sufficient? Yes, but we need a bit more. Then we'll then consider other measures. Now we are now looking at the measures without merely like electricity and diesel. Pakistan mendapat sokongan penuh untuk menjadi rakan dialog penuh dengan ASEAN. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Malaysia turut sedia buka peluang dan ruang mengenai hasrat Pakistan dalam menjadi rakan dialog. Malaysia is supportive because our position is to engage, to open up. You know, I was even in Vladivostok to on issue of discussing with President Putin on the entry to BRICS, and of course I've been invited to Kazan to attend first as a partner member before ascension to become full members. So we have that open view, but then to. Finally decide will be this consensus within ASEAN. Perdana Menteri berkata demikian dalam temubual eksklusif dengan Pakistan TV. Dalam kalangan negara-negara Asia Selatan, Pakistan merupakan rakan dagang ketiga terbesar Malaysia. Jawatankuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia akan mempersembahkan pandangan berkaitan hukum ajaran yang dibawa kumpulan GISBH kepada Majlis Raja-Raja pada 23 dan 24 Oktober ini. Pandangan hukum mengenai fahaman disyaki sesat yang cuba didoktrinkan kumpulan itu telah dicapai September lalu. Setelah Majlis Raja-Raja memberikan perkenan kepada pandangan hukum tersebut, dan negeri-negeri akan bawa pandangan hukum tersebut kepada jawatan kuasa fatwa negeri yang dipengerusikan oleh mufti negeri tersebut. Itu kuasa negerilah untuk memulakan persidangan ataupun fatwa tersebut. So peranan JAKIM ialah untuk menyelaraskan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Multaka Murabi Institusi Pendidikan Islam Peringkat Kebangsaan tahun 2024 di Putrajaya. Dalam pada itu, siasatan polis terhadap kes GISBH dijalankan secara komprehensif dari pelbagai sudut peruntukan undang-undang. Ini menyebabkan jumlah tangkapan individu yang dikaitkan dengan organisasi tersebut berubah mengikut keperluan siasatan. Jadi dari segi angka dia dinamik sebab setiap siasatan tu akan menghasilkan penemuan-penemuan baru. Satu yang pertama. Yang kedua, siasatan polis harus dibezakan dengan tanggungjawab Menteri Agama di bawah JAKIM dan juga pihak Otoriti Agama Negeri. Mereka tumpukan pada aspek penyelewengan akidah. Manakala KDN, kami ada banyak akta yang kami kawal selia. Baik, yang berkaitan ya. Keadaan banjir di Kedah pulih sepenuhnya. Selangor mencatatkan penurunan manakala situasi di Perak tidak menunjukkan sebarang perubahan setakat petang tadi. Di Kedah, 8 pusat pemindahan sementara PPS yang dibuka di daerah Baling pada Khamis dan semalam ditutup secara berperingkat bermula 11 pagi hingga 5 petang. Sementara itu di Selangor, sebanyak 960 penduduk terjejas masih berlindung di 7 PPS, menurun berbanding 1,195 orang
Pahang pagi tadi. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, semua yang terjejas adalah dari Shah Alam, Gombak dan Kuala Selangor. Di Perak, jumlah terjejas banjir kekal 121 orang dengan kesemuanya ditempatkan di 3 PPS di Taiping dan Kerian. 481 juta ringgit peruntukan diluluskan bagi projek tebatan banjir di Sungai Damansara. Ahli Parlimen Sungai Buloh Datuk Seri Ramanan Ramakrishnan berkata ia sebagai usaha mengurangkan risiko banjir di Sungai Buloh dan sekitarnya secara holistik. Setakat ini memang kita step by step sedang laksanakan. Contoh, kita telah bina beberapa benteng untuk tahan air. Tapi hari ini kita bina, lusa sudah hujan. Dan hujan lebat dua hari turut-turut. So memang kali ini teruklah banjir yang melanda. Baru-baru ini, beberapa kawasan sekitar Sungai Buloh dilaporkan dilanda banjir berikutan hujan lebat pada Khamis. Antara kawasan terjejas ialah Paya Jaras, Kampung Melayu Subang, Merbau Sempak dan beberapa kawasan rendah. Untuk lebih penjimatan. Satu lagi idea bernas untuk anda. Bertemu kembali. Pindaan terhadap Akta 141 Farma 1965 membolehkan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma berjaya membuka skop lebih luas dalam memasarkan produk pertanian dan ternakan. Perinciannya bersama Nurul Ashikin Abdul Halim. Pindaan akta itu membolehkan Farma mengurus pemasaran produk ternakan seperti ayam dan daging berbanding tanaman segar sebelum ini. Farma turut menawarkan khidmat nasihat mengenai pemasaran, menyokong pendigitalan rantaian pemasaran serta menyediakan perkhidmatan pengedaran dan penyimpanan. Agensi itu juga mengurus program urus niaga ternakan dengan merangka strategi pemasaran, melaksanakan dan menyelaras program pemasaran serta mengatur pasaran antara pengeluar dan pembeli jika perlu. Untuk permulaan, Farma membuat penghantaran sebanyak 12 tan metrik ayam proses bernilai lebih RM100,000 yang secara tidak langsung membantu memastikan ketersediaan ayam proses halal di outlet peruncitan Farma Sabah. Di negeri Sabah terutamanya, kerap kali berlaku kekurangan bekalan. Jadi dengan adanya akta ini, Farma mengambil langkah proaktif lah untuk meningkatkan bekalan di negeri Sabah. Yang kita dapati ada sedikit kekurangan dari segi pengeluaran mereka. Jadi Farma dengan inisiatif bersama dengan rakan strategik kita lah, sama ada pengeluar yang di Melaka ini dan juga pemasar yang lain di Sabah. Kita bersama bagaimana ingin menstabilkan bekalan ayam terutamanya di negeri Sabah. Farma menyasarkan 300 tan metrik ayam proses dihantar ke Sabah dalam tempoh setahun dengan nilai pembelian RM3 juta. Inisiatif ini juga bagi menampung keperluan penduduk Sabah untuk mendapatkan bekalan ayam proses halal. Secara tidak langsung, apabila berlaku ini, kita menghantar ke Sabah, mana pengeluaran di Semenanjung boleh ditingkatkan lagi. Secara tak langsung akan meningkatkan pengeluaran di Semenanjung, mana tiada permintaan di belah Sabah. Kalau berlaku di Sabah, Sarawak pun kalau berlaku, kita akan buat jugalah.
Nurul Ashikin Abdul Halim, RTM. Festival Kraft Utara 2024 FKU 2024 mampu capai sasaran lebih tinggi berbanding penganjurannya tahun lalu. Ia juga boleh dijadikan sebagai salah satu program bagi menarik pelancong dalam dan luar negara sempena Tahun Melawat Malaysia 2026. Seramai 61 usahawan kraft menyertai FKU 2024 dengan mengetengahkan pelbagai produk antaranya tekstil, hasil rimba, hasil logam dan aneka kraft. Ketua Pengarah Kraft Tangan Malaysia, Dato' Ainu Syam Haji Ramli berkata, penganjuran festival itu juga menjadi platform kepada usahawan kraft mempromosi dan mengkomersialkan produk kraft tempatan khususnya kepada pelancong. FKU tahun 2024 ni kita mensasarkan nilai jualan sebanyak 650,000. Tinggal sehari lagi, hari ini dan esok, besok merupakan hari terakhir. Insya-Allah saya optimis sangat memang insya-Allah akan mencapai sasaran melebihi daripada sasaran yang ditetapkan dengan sambutan rakyat-rakyat bukan sekadar di sekitar negeri Perlis. Tetapi kami FKU tahun ini menerima kunjungan daripada pelancong-pelancong domestik dan juga antarabangsa di kawasan sebelah utara, iaitu daripada Kedah, daripada Langkawi, Penang maupun di daripada Perak. FKU 2024 merupakan penganjuran kali kedua di mana sebelum ini ia berjaya mencapai jualan produk lebih RM600,000. Berkenan hadir merasmikan penutupan FKU 2024, Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail. Baginda diiringi Raja Puan Muda Perlis Tuanku Dr. Hajah Lailatul Syahrin Akashah Khalil. Malaysia sudah sedia galas tanggungjawab selaku pengerusi ASEAN 2025. Ini didukung kewibawaan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam meletakkan negara pada posisi yang kukuh sekaligus melonjakkan peranan ASEAN ke tahap lebih tinggi. Perinciannya bersama Syamimi Saripan. Baton kepengerusian ASEAN 2025 akan diserahkan Laos kepada Malaysia minggu depan. Ini menjadi titik mula kepada kerja keras yang perlu dimanfaatkan sebaiknya bagi kepengerusian ASEAN oleh Malaysia bermula 1 Januari 2025. Dalam masa sama, menjadi landasan terbaik untuk meningkatkan profil serta nama negara. Tiga tonggak utama digariskan bagi ASEAN 2025 merangkumi keselamatan dan politik, ekonomi dan sosiobudaya. Bagi saya, Malaysia terkehadapan dalam menangani dan mengangkat dengan cemerlang tiga tonggak utama sidang kemuncak ASEAN 2025. Malaysia satu-satunya negara yang mempunyai kepelbagaian kaum dalam ASEAN yang berjaya mengharungi pelbagai detik-detik cabaran tiga tonggak tersebut dengan jayanya. Dan contoh terbaik kepada rakan-rakan komponen ASEAN untuk maju lebih ke hadapan tanpa masih dibayangi lagi dengan kekangan isu-isu berkenaan sepanjang Malaysia mempengerusikan ASEAN bermula tahun 2025. Perkongsian ASEAN juga perlu dipertingkat bertujuan mengukuhkan lagi pelaburan dan perdagangan antara rakan komponen dengan negara lain. Ia dipacu kestabilan dan keamanan negara serantau yang membantu menyemarak pertumbuhan ekonomi ASEAN. Jika kita memberi fokus kepada apa yang telah dilakukan oleh ASEAN ya pada masa yang lepas, kita melihat kepada free trade agreement ataupun perjanjian perdagangan bebas yang sudah diadakan oleh ASEAN pada masa lepas, iaitu free trade area ya, kawasan perdagangan bebas di antara negara-negara ASEAN. Dalam hal ini kita dapati bahawa perdagangan antara negara-negara ASEAN ini dapat dipermudahkan ya, dan juga dari segi cukai ataupun level
HIV dia adalah pada tahap yang rendah. Ya, itu adalah kebaikan perdagangan antara negara-negara ASEAN. Jadi ini semua adalah dapat ya memberi impak yang positif kepada perdagangan antarabangsa di rantau ini. Pada akhirnya apa yang kita mahukan adalah kesejahteraan bagi semua rakyat di negara ASEAN ini. Dasar luar negara yang konsisten memainkan peranan penting dalam kesiapsiagaan Malaysia menjadi pengerusi ASEAN kali ini. ASEAN 2025, Forging Ahead Together, membawa misi yang jelas mengukuhkan lagi semangat komuniti dalam ASEAN bergerak ke hadapan menghadapi cabaran baharu. Syamimi Sarifan, RTM.